Assalamualaikum dan salam sejahtera. Saya Nur Mas Yakin dan kepakaran saya ialah penyelenggaraan padang dan penjagaan rumput hiasan. Pada episod yang lepas, kita telah membincangkan tentang dua jenis sistem saliran, iaitu larian permukaan ataupun surface runoff dan juga sistem saliran buatan. Sistem saliran buatan kita telah membahagikan kepada tiga kategori. Yang pertama ialah sistem longkang terbuka, yang kedua longkang tertutup, dan yang ketiga ialah sistem saliran sub tanah. Untuk sistem saliran sub tanah pula, kita telah membahagikan dia kepada tiga corak pembuatan, iaitu pertama dari segi corak herringbone, yang kedua corak fishbone, dan yang ketiga ialah menggunakan corak gridiron. Kali ini kita akan membincangkan pula tentang arah binaan longkang sub tanah tersebut. Amnya, longkang sub tanah dibina supaya longkang sisi berfungsi untuk menangkap air dan longkang utama membawa air keluar daripada kawasan permainan. Menggunakan logik tersebut, maka longkang sub tanah akan dibina sedemikian rupa agar longkang sisi memotong arah aliran air dan longkang sub tanah mengikut arah aliran air. Jika tempat air keluar berada pada suatu sudut daripada kawasan tersebut, maka kita mempunyai option untuk menggunakan sistem saliran yang bercorak gridiron, yang mana longkang sisinya hanya berada pada suatu sudut dan longkang utama akan membawa air keluar daripada kawasan permainan. Bagaimana pula di sebuah padang bola yang dianggap sebagai rata, kita mungkin perlu bersifat lebih kreatif tentang menangkap air mengalir dan bagaimana membawa air keluar daripada padang. Lebih banyak tumpuan perlu diberikan kepada lokasi pembuangan air berbanding dengan arah aliran air itu sendiri. Satu cara yang saya biasa gunakan ialah dengan membina longkang itu pada kecondongan yang tertentu supaya air mengalir keluar. Berapa kecondongan yang saya gunakan? 1%. Mengapa 1%? Kerana ia lebih mudah untuk dikira. Satu cara lagi untuk memastikan air keluar ialah membina sub-basement, iaitu bahagian bawah tanah dengan kecondongan tertentu. Walaupun di atas permukaannya rata, tetapi bahagian bawah mempunyai lapisan yang tidak tembus air pada kecondongan lebih kurang 1% atau lebih. Jika cara ini yang anda pilih, anda perlu ingat dua perkara. Pertama, selepas anda pasang longkang sub tanah, anda tidak boleh lagi menggelik permukaan atas menggunakan ruler yang besar atau yang berat. Dan kedua, di bahagian atas anda perlu gunakan bahagian tanaman, media tanaman yang mudah mengalirkan air seperti pasir atau batu kerikil. Itu sahaja untuk kali ini. Kita telah membincangkan bahawa pemasangan longkang sub tanah bergantung kepada dua perkara, iaitu arah aliran air dan lokasi pembuangan air. Dan yang kedua, kecondongan tanah atau kecondongan longkang sub tanah adalah isu penting dalam pembinaan longkang sub tanah. Kita berjumpa lagi di episod yang akan datang. InsyaAllah. Assalamualaikum dan salam sejahtera.